kita sekarang jemput dia sebab kita nak bincang berkaitan dengan Islam dan sains sebab banyak ni tiba-tiba di meja pengkuliah ataupun meja penceramah mereka suka bawa sains evident kan konon-kononnya nak menguatkan ataupun memperkukuhkan agama tapi tiba-tiba benda tu jadi backfire kepada agama bahkan membuatkan agama ni nampak murah pula tapi ada juga keadaan di mana contoh Dr. Daniel kadang-kadang pun juga membawa evidence based melalui sains eh nampak Islam ni kuat juga jadi macam mana Dr. nampak uh, Islam dan sains ni Okey baik Sebenarnya bagi saya, dia tengok bila kita nak... Kalau dia tengok masyarakat Melayu ni, dia suka kaitkan Islam dengan sains. Dia ada, ada dua, bagi saya ada dua golongan lah. Satu yang memang menolak sains satu peratus. Yang ni biasanya ter, terdiri daripada golongan yang berpegang pada teori konspirasi lah. Itu memang dia orang tak terima sains lah. Terus buang? Terus buang. Sebab saya... Kalau dekat Facebook saya jaranglah nampak sekarang benda ni, trend ni. Tapi kalau dekat TikTok memang nampak. Ah. Oh. Dia orang memang tolak sains satu peratus. Dia orang ingat semua sains ni asal daripada NASA. Ah. Dia ingat macam tu lah. Dia tolak sains satu peratus. Tapi ada satu golongan yang yang cuba nak harmonikan agama dengan sains. Baik. Tapi dengan cara pada pendapat saya bukan cara yang betul lah. Bukan cermat. Ah, bukan, tak cermat tidak lah. Maksudnya, cermat. Hmm. bila dikaitkan tu dia akan... Dia tak akan bagi keburukan kepada sains. Tapi dia akan bagi keburukan kepada agama lah. Maksudnya, keburukan tu maksudnya dia bagi persepsi yang tak bagus lah kepada hmm. agama. Bila dia cuba kaitkan agama dengan sains dengan cara yang tak betul. Okay. So, jadi uh, saya... Bagi saya bila kita cuba nak kaitkan sains dengan agama ni, kita kena tanya dulu ada keperluan tak sebenarnya. Itu penting. Sebab bagi saya, ramai orang dekat Malaysia ni, orang Islam lah, Malaysia dekat Malaysia kat satu dunia pun, mereka boleh hidup beragama tanpa tahu pun tentang sains. Yelah, mereka guna teknologi. Teknologi bukan sains. Teknologi adalah produk sains. Sains ni maksudnya dia macam, dia celik tentang penemuan saintifik, dia tahu tentang kaedah saintifik, tentang fasa-fasa sains dan sebagainya. Jadi, ada keperluan tak untuk gabungkan sains dengan agama tu bagi saya kita kena tengok benda tu keperluan kat situ sebab bagi saya secara umumnya tak ada keperluan lah secara umumnya lah sebab orang lain boleh hidup beragama tanpa perlu tahu pun pasal sains dan sebagainya ha, macam itulah tapi bila kita pergi kepada peringkat ilmiah kan pada peringkat ilmiah maka ada keperluan keperluan ni kena tengok pula case by case tengok case by case macam saya lah. Saya secara peribadi, saya memang tak berapa setuju sebab saya saintis. Jadi saya memang orang kata pengamal sains lah. Saya buat eksperimen. So kita tahulah sikit-sikit pasal sains dan sebagainya kan. Jadi uh, saya secara peribadi, saya memang asingkan lah. Maksudnya saya ber, saya semayang kan. So, kita beriman kepada Allah pada masa yang sama kita buat kerja-kerja sains tapi saya sepanjang perjalanan saya sebagai seorang saintis dan sebagai seorang muslim saya tak pernah ada usaha ataupun cubaan untuk orang kata bila saya buat eksperimen tu saya cuba nak cari-cari agama di sebalik benda yang saya buat saya tak buat benda tu lah maksudnya okay, saya tak buat benda tu sebab bagi saya benda tu tak ada keperluan saya bagi saya tak ada keperluan sebabnya saya ni Saya anggap uh, Alam semula jadi ni Kan Alam semula jadi ni Allah yang cipta Kan Cara nak faham Alam semula jadi tu Ada kaedah dia Kan Ada kaedah dia Kita Tak boleh guna Wahyu Untuk faham alam semula jadi okay. Hmm kita tak boleh guna wahyu lah. Maksudnya kita nak faham macam mana graviti itu berfungsi. Macam mana evolusi itu berfungsi kita tak boleh guna wahyu sebab apa sebab memang wahyu tak bagi tahu benda tu pasal alam semesta. Ah ha, dia bagi tak bagi tahu secara total lah sebab tujuan wahyu ni Betulkan saya lah kalau saya silap ya. Tujuan wahyu ni adalah panduan hidup. Dia bukan diturunkan untuk terangkan segalanya tentang alam semula jadi. Ah ha, faham tak? Faham betul. Kita, kita jelas kat sini maknanya melalui wahyu itu Al-Quran dan hadis uh -huh. perlu ada orang yang menerangkan uh -huh. uh, dalam bentuk yang lebih saintifik, uh -huh. lebih technical. Dan supaya ianya kena dengan kehidupan manusia. betul hmm. Betul saya, tak? Saya, kan? nak, saya nak challenge Dr. Zamir sikit okay. pasal beberapa ayat tadi lah. Hmm. Sebab uh, saya percaya masa orang dengar YouTube nanti mungkin ada pop up ada idea kan? Okey. Okey, tadi Dr. Zamir kata mungkin sains uh, agama ataupun wahyu tidak akan menerangkan tentang alam, syakrawala and so on. Tapi kita percaya dalam Al-Quran dia cerita berkaitan tentang beberapa uh, cerita tentang sains dan alam ini. Contoh penggiliran bulan dan matahari, planet-planet uh, bergerak dalam uh, aturan orbitnya. orbitnya. Mm. Jadi, persenyawaan. persenyawaan. Kita, kita biasa ini sejak zaman Harun Yahya dan dia pun dah ditangkap dah kan. Jadi, maksudnya macam mana kita nak, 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 nak uh, kita kata tersinergikan bahawa ada ada sikit-sikit Allah bagi hint-hint tu contohnya Allah bagi dalam surah al-hadid tentang uh, besi bukan daripada bumi daripada, daripada luar uh, sebab kalau orang salah faham dengan apa Dr. Zamir sebut nampak macam Dr. Zamir pisahkan hmm, sains dan hmm. agama tu secara total hmm, contoh hmm. Nanti dia kata sekular pula Dr. Zamir kan sedangkan Dr. Zamir sebut tadi Allah ciptakan alam ni betul. Jadi macam mana kita nak cuba sinergikan uh, apa nama kefahaman. kefahaman ni ya. Yeah. Okey, saya sebenarnya nak tambah sikit. Okey, saya nak tambah Uh, masa awal-awal tadi saya ada cakap Bila kita nak gabungkan Sains dengan agama ni Kita ikut keperluan Yang saya tak cerita lagi Bila datangnya keperluan Untuk uh, uh, Pengharmonian agama dengan sains ni Okey Dia datangnya keperluan itu Apabila Timbulnya persoalan Contohnya macam isu Nabi Adam dengan evolusi lah Kan Nabi Adam dengan evolusi ni Memang ada keperluan Sebab dia Memang tak boleh nak lari benda tu Tak boleh nak lari kan Sebab manusia wujud 300 ribu tahun yang lalu Tapi Nabi Adam kalau ikut pendapat popular Muncul lebih kurang 8 ribu tahun yang lalu Adakah Nabi Adam ni berevolusi dan sebagainya Nabi Adam ni leluhur kita dan sebagainya kan Jadi benda tu memerlukan uh, Pengharmonian kan Lepas tu tinggi Nabi isu tinggi Nabi Adam lagi dan sebagainya Jadi Dekat situ datang keperluan bila Agama dengan saya tu perlu diharmonikan Dekat situlah dia. Tapi kalau setakat uh, Penemuan yang jelas tak ada percanggahan Kan jelas tak ada percanggahan So bagi saya Biarkan ia bergerak secara paralel Tapi tak bergabung lah uh, Dia perlukan pengharmonian Bila ada percanggahan Itu sahaja uh, Itu benda yang saya nak tambah lah